Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Cikgu hari ini nak terangkan satu isu yang serius dalam tajuk pilih atur dan gabungan. Berkaitan dengan apa cikgu? Berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan konsep pisah. Konsep pisah kan sangat serius. Konsep terpisah. Cikgu mengelakkan kaedah pelengkap kerana ia kurang fleksibel. Masya Allah. So kita akan lihat bagaimana cikgu mendekati konsep lain. Tapi sudah tentu anda tertanya kenapa ia kurang fleksibel. Jom kita lihat. Dalam dua-dua soalan ini, kita perlu tahu dulu apakah susunan ABCD tanpa sebarang syarat. Iaitu 5 seru ataupun faktorial. Cikgu suka panggil seru. Dan kita akan dapat 120. Menggunakan komputer untuk menjanakan semua jawapan tersebut, kita dapat senarai seperti di bawah ini. Betul ke ada 120? Kita kira barisnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Dan lajur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, 15 kali dengan 8, kita akan dapat 120. Tepat sekali lah jawapan kita, 120. Soalan yang pertama, dia minta Bagaimanakah cara susun jika, jika vokal dipisahkan? So, vokal kita cuma ada huruf A, E. Maka, formula pelengkap kita akan nampak macam ni ya. Eh? A, B, C, D tanpa syarat kita dah kira tadi, 120. Manakala A, E bersebelahan, dicampurkan dengan A, E tidak bersebelahan, ini adalah pelengkap. Tak, tak, paham, tak, tak, Macam ni kelas. Dalam penyeneraian dekat atas yang banyak gila ni, setiap satu yang kita nampak dekat sini adalah salah satu antara AE bersebelahan ataupun AE tidak bersebelahan. Ha! biar ke? Ya, contoh. Yang pertama, AE terpisah. AE terpisah. AE terpisah. Ada juga ke AE bersama? Ada. AE bersama. AE bersama. AE bersama. Jadi setiap satu ni adalah kombinasi. Salah satu sama ada AB terpisah ataupun AE bersama-sama. Maka formula untuk AE bersama kita perlu pakai formula AE bersama. Iaitu AE dikira sebagai satu bulatan dan kita ada BCD. Setiap BCD ni dikira sebagai satu bulatan. So formula dia ialah ada empat bulatan darab dengan dalam bulatan ini ada 2. Maka kita akan dapat 48. Manakala kita masih lagi ada komponen sebelah kanan iaitu AE tidak bersebelahan. Dan AE tidak bersebelahanlah yang kita inginkan. Perasan tak cara cikgu tulis dia bukanlah AE terpisah tapi cikgu guna pelengkap. Pelengkap maksudnya kalau ini bersebelahan maka lawan dia akan jadi tidak bersebelahan. So AE tidak bersebelahan bersamaan dengan pindahkan 48 ke sana dan kita akan dapat 72. Tapi adakah ini benar? AE tidak bersebelahan ada 72. Jom, menggunakan simulasi komputer, AE disusun bersebelahan. Hmm, tadi kita dah kira kan berapa? Ada 48. Betul ke? Cuba tengok. Yang ni semua tengok. AE bersama. AE bersama. AE bersama. AE, AE, AE. Semuanya lah, semuanya macam tu. Dan kita dapat berapa? 1 2 3 4 5 6 7 8. Ada 8 dan baris dia ada? 1 2 3 4 5 6. Oh, 6. So 8 kali 6 kita dapat 48. Betul lah ikut formula. Ini adalah bersebelahan. Tadi kan bila cikgu tolak kan, AE tidak bersebelahan ada 72. Betul ke? Jom, susunan AE yang tidak bersebelahan. Cuba tengok betul ke ni? Haalah. Oh, oh, AE terpisah, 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 terpisah. Ini berlarutan sampai habis. Menurut formula pelengkap, AE tidak bersebelahan ada 72. Betul ke tidak? Jom kita kira. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9 kali 8, ada 72. Yes! Maka ini adalah benar. Pelengkap berjaya menyelesaikan masalah. Tetapi, bagaimana pula kalau kita ada 3 item yang perlu dipisahkan? Seperti contoh tadi, diberi ABCD, tentukan berapa cara susunan jika konsonan dipisahkan. Ada masalah besar sini, kelas. Kenapa pula? Sebab konsonan kita ada 3 item untuk dipisahkan. Kalau kita pakai formula pelengkap boleh ke cikgu? Well ikutkan tak boleh. Tapi kenapa tak boleh? Jom tengok kenapa. ABCD tanpa syarat tadi kita dah kira ada 120. Ya ke? Iyalah tadi kat sini dah kira kan 120. Okey, bagaimana pula untuk BCD kalau ia bersebelahan? Oh, senang saja. Kalau BCD bersebelahan, formula dia ialah BCD sebagai satu bulatan diikuti oleh A dan juga E. Maka ada berapa bulatan? Ada 3. Dalam kelas cikgu panggil umum bulatan. Senang sikit nak faham. Darab dengan dalam bulatan ini ada tiga yang perlu ulang. So, maksudnya kita dapat 36. Kes yang mana B, C, D bersebelahan Cikgu tulis kat atas ni 36 Dan betul ke? Mengikut janaan komputer Cikgu dapati bahawa B, C, D bersebelahan bersebelahan B, bersebelahan Semuanya bersebelahan dah. Sampai ke hujung dia Cuba tengok tu yang hujung kanan ni B, ha. C, D Ha, atas sama juga C, D, Sentiasa bersebelahan Dan dia kata ada 36 Betul ke tidak? 36. Sama. Betul. So tak ada syarat, tak ada masalah dekat formula bersebelahan kita. Tapi kalau ikut formula pelengkap, BCD tidak bersebelahan akan jadi berapa? Pindah 36 ke sana, kita dapat 84. Tapi betul ke 84 ialah situasi mana yang mana BCD tidak bersebelahan? Jom tengok. Menggunakan janaan komputer, cikgu dapati kita ada 1 2 3 4 5 6 7. 7 1 2 3 4 5 6 7. 8 9 10, 10 11 12. 12. So 12 kali 7 cikgu dapat eh. 84. Eh, betul. Eh, eh, sekejap, sekejap. Tak, betul. Salah. Eh, lama pula. Sebab dalam kombinasi semua ni, kita akan dapati ada dua bentuk BCD tidak bersebelahan. Contoh pertama. Perasan tak? Yang pertama ni CD bersama. Tapi B terpisah. Ada pula situasi yang mana semua hurufnya terpisah. B dekat sini, C dekat sini dan B dekat sini. Ini di, ini dikira terpisah habis-habisan. Manakala sebelah atas ni, dia terpisah sebahagian saja. Ada masalah sebab formula pelengkap dia tak betul-betul dapat bentuk terpisah. Dia cuma dapat bentuk yang cikgu tulis tidak bersebelahan sahaja. Oh, ini dapat dilihat sepanjang keseluruhan ini. Contoh ni. Ini adalah terpisah keseluruhan. Mana kala kat bawah dia pula? BD dengan C sahaja yang terpisah. Alamak. Ini tidak patut berlaku sebab kalau kita nak B, C, D terpisah, maka berapa banyak yang kita dapat daripada jadual? Satu. Perasan tak? EA memisahkan D, C, B. 12. Ada 12 saja yang mana B, C, D yang terpisah ikutkan yang sepatutnya. So ada masalah. Macam mana kita nak atasi masalah ni cikgu kalau jawapan dia tak sama? Maka perlulah method lain untuk kira soalan yang minta terpisah. Macam mana pula tu? Method tersebut cikgu panggil sebagai formula baik dan nakal. Cara nak kira? Seperti berikut. Patah balik kepada contoh yang pertama. Sekejap cikgu kemas kan sikit. Ketepi sikit formula pelengkap. Kita tak nak tengok tu lagi. Cuba tengok formula baik dan nakal. Cara dia ialah kita kenal pasti siapakah budak baik dan siapakah budak nakal. Ha, tak faham. Soalan yang pertama ni, cikgu refresh balik semula dia minta AE tidak bersebelahan. Korang mesti tertanya pula, kenapa dia tak nak AE bersebelahan? Oh, alasan dia sebab apa tau? AE ni budak nakal. Diorang orang kalau jumpa je mesti bergaduh, buat hal dalam kelas macam tu. So, kita nak pisahkan mereka. Kita dah kenal pasti bahawa budak nakal ialah A dan E. Manakala budak baik mestilah selebihnya kan? Budak yang tak ada masalah ialah B, C, D. Ada tiga budak baik. Dua budak nakal kelas formula dia ialah kita susunkan budak baik dengan syarat kita menyediakan ruang kosong di antara mereka. Sebagai contoh, selang kosong, budak baik, selang kosong, budak baik, selang kosong, budak baik, selang kosong. Perasan kita ada buduh 3 budak baik, cara dia ialah pertama sekali kita susunkan pelajar yang baik. Baik ada berapa, -berapa orang? tiga. Yes, so kita akan tulis tiga seru sebab kita nak susunkan dekat tiga tempat untuk budak baik. Manakala, untuk budak nakal pula kita akan tulis macam ni. Darab, ada berapa tempat kosong? Satu, dua, tiga, empat. Ada empat tempat kosong. Kita nak pilih berapa orang untuk duduk? Hanya dua orang sahaja. Dan kita akan susunkan dua orang tersebut. Maka tekan kalkulator dan anda akan dapat jawapan yang sama. 72. Cikgu, kalau dua budak nakal duduk sini dan sini, apa jadi dengan dua tempat yang lain? Oh, dua tempat yang lain tu automatik hilang lah. Buang, buang. Maka kita akan ada ngam ngam. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima tempat. Memang ada lima huruf pada mulanya kan? Kita saja sediakan tempat kosong di awal-awal sebab budak nakal ni boleh tukar-tukar. Mungkin seorang duduk sini, seorang duduk dekat hujung sana. Maka bila dah habis susun, kita akan padam hujung. Tapi tak payah kira pun, tak payah buat tu pun. Dah cukup dah dengan jawapan 72. Yang penting, dia adalah sama dengan pelengkap. Ha, kalau betul lah formula ni tepat, kita boleh kira soalan tadi. Dan boleh ke dapat 12 untuk kes BCD terpisah? So, lagi sekali kelas. Kita ada budak baik dan ada budak nakal. So, budak baik berapa orang? Budak nakal berapa orang? Nakal ialah niha yang BCD sebab kita nak pisahkan mereka. BCD nakal. Yang budak baik ialah E. e. Okay, so cikgu akan mula susunkan budak yang baik dulu. So, yang baik ada dua. Cikgu tulis macam ni. Selang tempat kosong, letak budak baik. Selang tempat kosong, letak budak baik. Selang tempat kosong. So, budak baik cuma ada dua tempat saja. So, dua seru. Selesai. Untuk budak nakal pula. Ha, pen warna merah sebab merah kan macam marah kan, Stifah. <laughs> so, budak nakal pula ada berapa tempat kosong? Ah ada satu, dua, tiga. Tiga tempat kosong. Dan ah, berapa orang nakal ya? Oh, tiga orang. Cikgu tiga orang. Oh, okey bagus. Cikgu letak tiga budak nakal. Kemudian, cikgu darabkan dengan tiga budak nakal tersebut akan saling menyusun. So, kita akan darab tiga seru. Kelas, cuba tekan. Calculator, dapat berapa kat sini? Kita dapat jawapan tepat 12. Seperti yang sepatutnya kita dapat 12. Menggunakan formula budak baik, nakal ni dapatlah jawapan. Tapi kalau guna pelengkap, kita tak dapat. Sebab formula yang pelengkap, dia tak dapat nak membezakan. Kalau kita nak BCD pisah, dia akan kira yang betul, bagus. Budak nakal dipisahkan oleh E dan A, tapi dia juga akan menghitung. Kes yang mana ada budak nakal yang together. Ah, oh, dia taklah terpisah sepenuhnya. Astaghfirullah. So, take note tentang ini. Terima kasih. Assalamualaikum.